Hai guys, hari ni kita dekat Janda Baik Nomad apa? 3.0 campsite. Ada nak makan burger tadi. Masa sebelum nak buat YouTube ni, lepas tu ada mandi kolam. Oh, best kolam. Best. Lepas tu best lah tempat ni. Tempat ni best. Anak kasih 5 bintang. Poin 10 lah. Oh, 5.10. 5 bintang lah. 5 bintang. Sejuk tempat ni. Sejuk. Okey, kita tengok view. Tunjuk view sana. Tu tengoklah tu. Oh, okey, tengok. Oh. Cuba tak kolam. Okey, kita tengok view. Ni tempat dia, ni tempat apa? Ni tempat Surau. Surau dengan toilet. Tunjuk surau. Tunjuk ni. Tunjuk Ni kolam. tempat gym. Masuk. Kolam. Gym. Kolam. Surau kolam. Jom. Tengok kolam. Kolam ada kat sini. Kalau kita nak mandi, kolam kat sini. Sejuk kolam dia. Sejuk. Best. Tapi boleh lah. Tapi sejuk tu. Tu ya sejuk. 5.6. Hai guys, hari ni kita buat drone painting. Tadi kita dapat konten. Kita dah buat jaring painting. Kita baru siap yang macam ni. Okey, kita baru siap yang ni. Tak ada benda nak dibuatkan. So kita buat macam ni. Saya nak buat ini je. Okey. Bye. Take me on a date, I deserve a date, and don't forget the